guys, it's me Aina Maisara. Welcome back to my channel. Hai korang semua, apa khabar? So Aina harap korang semua dalam keadaan yang sihat. Okay korang, so hari ni Aina akan buat Mr. DIY haul lagi dengan korang seperti biasa, sebab kita takkan habis ya episod deko kita dan barang-barang yang Aina akan tunjuk kat korang kali ni. Aina rasa barang-barang yang korang boleh consider untuk dapatkan juga, sebab barang-barang kali ni banyak barang macam deko deko, something like deko, useful, and ada juga yang tak berapa useful tapi Aina nak juga. So without further ado, let's jump to our haul. Okay korang, so barang pertama yang Aina beli adalah korang mesti tak tahu ni apa kan. Okay, sebenarnya guys, benda ni Aina jumpa dekat Mr. DIY. Aina macam, oh my god, sebab Aina jumpa benda ni kat SHOPEE. Aina jumpa benda ni kat SHOPEE, and then Aina macam, Mr. DIY ada barang baru. Tu yang Aina jadi macam bersemangat gila nak shopping waktu tu. So macam, okay, Aina ambil. Dan benda ni tinggal dua. Satu colour grey, satu colour putih. Memang cepat gila habis. So Mr. DIY dekat rumah Aina ni, Aina stress sebenarnya. Tapi okay lah, ada juga rezeki dia. Benda ni adalah adjustable bowl rug. Benda ni sebenarnya sangat bagus kalau kita ada dekat rumah, sebab dia boleh organize kita punya mangkuk. Okay, so benda ni pasang dia macam ni tau. So korang nampak ni. And bowl korang tu boleh drag, tarik panjang mana yang korang nak. Tak kisah korang punya bowl tu besar mana. Asal macam drone. Okay, so bowl Aina nak guna ni besar-besar ni je. Jadi Aina guna macam ni. Lepas tu korang just masukkan je lah. Nampak tak ni? Ada lubang kan? Ni nampak ada lubang ni. Korang just plak. Gitu. Benda ni bagus lah. Aina suka beli benda-benda organizer, pinggan-pinggan, mangkuk-mangkuk. Nak make sure pinggan mangkuk tu betul tak pergi mana, dia stay. So korang boleh letak mangkuk korang and dia macam tak jatuh lah. Kan kalau korang letak bowl tingkat-tingkat, dia ada possibility nak jatuh tau, nak tumbang. Dia macam disengit tau. So kalau korang letak the adjustable ni, so mangkuk tu dia akan stay dekat korang punya ni in proper. Okay, so nanti kalau korang tengok Aina punya dapur tua, kitchen tu, nanti korang akan nampak benda ni. So this is a good purchase untuk korang beli. Jadi benda ni korang boleh dapatkan dekat, korang boleh dapatkan Mr. DIY. Okay, okay, LED multi-color candlelight. Benda ni sebenarnya Aina tengah fikir nak letak mana, sebab dalam itulah yang cakap, barang yang Aina beli ni banyak yang dekat SHOPEE ada. Tapi Aina macam, weh, ada dekat Mr. DIY. Lepas harga lebih kurang je. Saya macam, ambil lah. So Aina tak tahu lagi sebenarnya nak letak mana. Tapi Aina beli juga. Dah bagi sekali dengan bateri, 5 lampu and 1 remote. Aina rasa benda ni kan nak akan letak dekat keliling rumah tau, dekat mana-mana yang macam cantik-cantik kan. So Aina boleh bila rasa macam nak mood tengok movie ke, ni Aina tengah pasang bateri ni, dia punya bateri, mood nak tengok movie kan, macam nak chill, nak cantik-cantik rumah, macam lampu warna-warni ke, Aina boleh tukar. Wow, see? Wow, Aina pernah ada tau dulu, tapi yang itu bukannya boleh connect. So yang ini Aina happy lah sebab dia boleh connect kan. Yang ini remote dia, remote dia kita play ni and off. See, wow, off. Dia memang dah siap lah. So cute guys. Korang tengok on, ni tekan on. Lepas tu kamera hijau, biru, putih kot. Tak tahu lah. Biru balik. Dia ada warna lembut, ada warna terang. So nice. Okay guys, so next one Aina beli. Yang ini tengah viral dekat TikTok sekarang. Sebenarnya Aina dah aim lama dah, tapi tak sangka dah viral. Jadi bila benda dah viral and then diorang bagi tahu ada dekat Mr. DIY pula,
So Aina macam takkanlah nak lepaskan peluang ni. So Aina belilah benda ni. Jadi kalau korang nak tahu benda ni guna dia macam mana, so benda ni kena gunting lah, so nak kena pasang bateri. So korang kena stay tune until end of this video. Saya nak akan tunjuk cara nak guna benda ni. Okay, so jom kita pergi ke next barang. Next barang Aina beli this one. Yang ini adalah penapis. Yang ni saiz kecil and then dia lebih kukuh. Dia macam susah nak bengkok sebab yang ada tu macam lembik sangat. So Aina macam tak puas hati lah. So Aina beli yang jenis macam ni sebab dia lebih kukuh and then dia kecil. So Aina boleh nak tapis minyak. Sebab Aina nak tapis minyak je, yang Aina cuba cari saiz kecil ni. Dan benda-benda yang kita boleh tapis dalam cup yang Aina ada tu besar sangat, tak boleh nak tapis benda yang memerlukan saiz kecil. So yeah, ceng. Next one, macam biasa Mr. DIY selalu buat offer. Tada! Value pack untuk MacBook PrO. So yang ini Aina ambil. Aina rasa korang dah tengok video Aina dua Mr. DIY lepas kot. Aina dah beli and then Aina dah jatuh cinta. Bau dia sedap gila. So Aina beli sebab dah nak habis lah. And Aina ambil value pack. Value pack kali ni memang murah gila. Aina dapat RM15 macam tu. So Aina macam wow, Aina rasa macam dekat Mr. DIY ni bagus lah. Sebab dia selalu buat promotion lah untuk benda ni. Aina suka. Aina suka beli kat mall pun jarang lah nak ada promotion. Aina tak tahulah kalau mall korang selalu ada. Tapi mall Aina memang Aina pergi tengok tak ada. So Aina macam sabarlah beli kat Mr. DIY je. Okay. So next Aina beli lagi pewangi, iaitu okay, yang ini adalah brand Mr. DIY sendiri dan Aina tak tahu keberkesanan dia. So kalau korang dah guna, korang komen dekat bawah, bagi tahu dekat Aina macam mana kesan dia dekat korang. Yang Aina tengok dia cakap dekat sini adalah guna untuk dalam wardrobe, bedroom and drawer. And bila dia cakap boleh guna dekat drawer, Aina assume benda ni untuk menyerap moisturizer lah. Maksudnya benda yang lembab. Okay, cerita dia macam ni tau. Kabinet dapur Aina tu, Aina tersilap tak minta dia orang buat untuk lubang pengudaraan. Sebab dekat kabinet bawah tu kita kerap letak benda-benda yang usually kita akan guna. So benda-benda yang macam pinggan mangkuk yang akan naik bau bila dia macam lembab sikit, even dah kering tapi dia macam ada air-air sikit, lembab ke apa ke, dia akan keluar bau yang tak best lah bila korang buka pintu kabinet. And then Aina cuba cari jalan penyelesaian dia, iaitu Aina rasa benda ni boleh kot membantu. Aina tak tahulah bagus ke tak. Dia macam chemical duduk sekali dengan pinggan mangkuk. Next one Aina beli okay, yang ini adalah Febreze punya. Dulu Aina beli yang apa tu, wangi sakura kot. Sekejap Aina cari mana dia dulu. This one. Okay, so hari tu Aina beli yang wangi apa ni, sakura lah kan, warna pink ni. And then ramai cakap Aina kena try yang orange ni sebab dia bau lagi kuat. And then dia macam tak tahu lah, antibakteria lah kan. So Aina macam okay, Aina dengar cakap korang. So Aina tak tahu bau dia, Aina mempercayai korang ni. So Aina beli yang value pack lah. Yang value pack pula, yang refill pack je. Sebab Aina nak guna botol dia je, sebab nak jimat. Yang ni pun dah habis kot. Habis dah kan. Tinggal sikit. Wih, bau dia fresh. Aina nak refill jap. Aina refill. Yang ini Aina ambil yang 2 kali refill dan harga dia lebih berbaloi daripada Aina beli sebotol ni. So Aina macam tak payah ambil yang botol dah, Aina ambil yang refill je, lebih berbaloi. Sekejap Wow. Sedap tu. Patutlah Aina tengok cerita apa tu, Rindu Awak Separuh Hati siapa tu? Yang tu kan, dia pun promo yang orange ni. Rupanya orange ni bau dia sedap lah. Tapi kalau sakura ni pun sedap juga. Cuma dia bau ni lah, bau apa, bau bunga. Yang tu memang bau fresh. So Aina harap bau ni lebih tahan lah daripada bau bunga ni. Sebab bau bunga ni kali lalu je, lepas tu dia dah habis, dia dah hilang. Kalau korang juga ada bauan yang korang nak share dengan Aina, yang Aina boleh pakai usually lah, selalu Aina akan guna, so korang boleh komen dekat bawah. Okay, next one Aina beli bateri. Aina beli banyak bateri kat Mr. DIY. Yang terutamanya sebab Aina nak guna yang remote lampu tadi. And then yang lain-lain ni ada barang dia sekejap lagi. And akan tunjuk dekat korang kenapa Aina beli banyak gila bateri dekat Mr. DIY. Okay, next one Aina beli
cute mousepad. Sejujurnya Aina tak ada mouse. Aina tak tahu kenapa Aina beli dia. Sebab Aina sebenarnya perlukan mouse, tapi Aina tak beli mouse pun. Pelik kan? Aina macam tengok dah dekat Mr. DIY tu, macam comel juga warna pink ni, tapi Aina tak ambil. Aina tak tahu kenapa Aina tak ambil. Dan Aina ambil mousepad tapi Aina tak ada mouse. Korang pernah tak jadi macam tu rasa macam nak mousepad tapi tak ada mouse? So mungkin dia akan jadi benda lain lah kot. Tapi nak jadi apa kan? Sebab I don't know Aina. Atas dia macam waterproof, so boleh lah nak buat alas makan aura. Tapi yang tak best dia, bawah dia soft macam ni. So kalau kena tumpah kotor ni, jadi dia tak suitable untuk jadi alas makan aura. Dia memang hanya untuk mousepad. So Aina kena beli tertikus. Barulah Aina ada function dekat situ. Ni satu pembaziran lah sebenarnya, tapi dia comel. Korang boleh tengok kat Mr. DIY, banyak gila mousepad yang cute-cute. Dinosaur lah apa ni, bentuk dinosaur. Korang jangan nak beli yang petak seki ngam-ngam tu, beli yang macam betul-betul jadi cute. Comel. Cute. Next, Aina beli animals. Animals apa? Animal simulation. Yang ini Aina akan cuba ajar Aura lah. So, Aina ada berapa ekor? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ekor. Harga dia RM12 something macam tu. And Aina rasa dia bagus sebab dia nampak real, the animals. Aina memang cari benda-benda macam ni lah untuk Aura sekarang kalau dia nak mainkan toys dia. So yang ini kita ada zirafah here, ada deer, lion, and we have, Aina kena basuh dulu guys. Dia macam macam berhabuk. Dia ini hippo. Is it? Ini hippo kan? Hippopotamus. And this one gajah. Kita ada gajah here. And kita ada singa pula, tiger. We have tiger here. Ini adalah animal simulation yang Aina akan bagi dekat Aura main. So next Aina beli adalah kursi ni lagi. Okay, kali ni Aina ambil design yang Aina dah pernah ada, sebab Aina nak cukupkan setiap satu collection tu kena ada 6. Sebab after this, meja makan kita akan tukar kepada 6 kerusi. Okay, so yeah. Next, Aina beli purple jam untuk bilik Aura. Sebenarnya Aina nak cari colour pink, tapi Aina tak jumpa. And then Aina rasa macam cute jugalah purple ni, sebab dia soft colour. So sesuai untuk soft pink bilik Aura. So Aina purchase for Aura. Okay, so yang ini adalah jam yang akan Aina letak dekat dalam bilik Aura nanti. Kita dah sampai dekat last barang, iaitu Aina beli jam ni. Dia macam vintage style, estetik juga kan, style macam ni. And then besar dari muka Aina. Sebab Aina macam tertanya-tanya, apalah yang aku boleh letak dekat atas pada TV ni kan. So hari tu Aina ada buat macam pulau. So ramai yang cakap Aina kena letak jam dekat atas tu atau frame. Aina takut dia macam jadi crowded sangat. So Aina macam fikir okay lah, Aina akan letak jam kat situ. So dia akan nampak macam satu point yang akan naik dekat situ kan. So yeah, there you go. Yang ini Aina dapat dengan harga RM29. Saiz besar macam ni. Aina tak tahulah dia orang tengah buat sale ke apa, tapi serius lah Aina dapat buat ni RM29 ke selama ni aku je yang tak tahu sebenarnya jam besar macam ni memang murah pun. Aina sendiri yang takut nak beli tapi dia Roman lah. Lepas tu dia macam nak kata besi bukan, nak kata kayu bukan, nak kata plastik pun macam plastik yang high quality sikit. Lepas tu yang ini besi lah, besi nipis. So korang mesti dah tak sabar nak tengok barangnya. This one, wireless light ni macam mana nak guna dia? Jom Aina nak buka and nak pasang kat korang. So Aina akan gunting terus je. Okay, dalam ni kita akan dapat 3 LED light, satu remote control, and dia bagi sekali untuk korang boleh attach dekat wall untuk guna dia lah kan. So dia ada close and open dekat belakang ni, open. Dan dia pakai bateri kecil. So ini bateri kecil tu. Aina kan apa-apa beli barang dekat Mr. DIY yang current macam ni, yang memerlukan bateri, Aina direct terus lah. Even dekat rumah dah ada, Aina akan macam
Sekejap barang ni dia pakai bateri apa So dia akan tunjuk bateri ni. Okey lah, ambil terus. Sebab Aina tak nak jadi spoil mood bila Aina rasa macam rumah macam ada. Tak yalah. Balik tak ada. Sakit hati aku. Selalu jadi macam tu. So better Aina beli siap-siap je. Okay. So on. On. Okay. Cerah. Cantik tak? Okay. So ni off. On. On. Brightness kot. Yes. Cool kan? Okay, jom Aina nak pasang semua bateri dia. Sekejap. So see. Ni. Weh. Cerah. Then off. Lepas tu dia macam ada 30 minit lah apalah. Korang boleh setting macam dia korang nak kan. Okay. Macam tu. Then dia boleh macam slow brightness dia. Lepas tu naik lagi pun boleh. Gitu. Sakit juga mata aku. Okay. Okay lah guys. So itu sahaja barang kita kali ni. Banyak juga Aina bebel and belete sembang-sembang dengan korang. Aina harap korang semua happy tengok haul kita kali ni. And yeah, thank you so much for watching this video. And don't forget to give me the huge thumbs up. Korang jangan lupa subscribe supaya korang boleh tengok Aina buat DIY dengan semua barang-barang ni. And yeah, thank you so much for watching. And see you guys soon in my next video. Bye!